Hai and Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, sekarang episod kali ini adalah berkenaan dengan AMTA Workflow Systems yang saya develops untuk memudahkan technical analysis. So untuk yang pertama ni, saya akan memperkenalkan satu modified or highly customized indicator yang menggunakan gabungan MACD, RSI and ADX, dan juga saya akan masukkan sekali dengan strategy tester. So user boleh menggunakan strategy tester untuk mana-mana assets atau stocks atau instruments untuk fine tune the indication setting to get the best setting for using this strategy, right? So anything, kalau ada apa-apa soalan, anda boleh kemukakan soalan kepada email tersebut, right? So ini ada disclaimer. So it's a standard video ni hanyalah untuk tujuan pembelajaran dan pendidikan sahaja ya, bukan cadangan untuk membeli atau menjual stok atau apa jua jenis instrumen kewangan. Alright. So tanpa membuang masa lagi, kita akan pergi kepada topik kali ini, iaitu basically video ni adalah user guides untuk AMTA workflow systems ya. AMTA workflow system ini adalah basically is a technical analysis workflow system yang saya create, yang mempunyai step by step, start daripada stock picking, stock relative strength comparison, sehinggalah entry dan exit. Okay, so is a whole complete system under technical analysis. Untuk video kali ini, saya akan memperkenalkan gabungan technical indicator tiga yang famous, dan kita akan combine, dan saya akan gunakan algoritma saya sendiri untuk menentukan rules exit dan rule entry. And then kita boleh lihat betapa bagaimanakah strategi ini memberikan pulangan ROI, pulangan win rates, sebab kita buat strategi tester pada historical data dalam real market. Untuk kali ini saya akan buat pada dalam bursa, alright? Bursa KL Stock Exchange. Alright. Okey, sebelum saya pergi ke topik yang lebih detail, iaitu AM, MACD, RSI, ADX, Indicator and Strategy, saya ingin perkenalkan lebih sedikit berkenaan dengan AM Technical Analysis Workflow. Anda akan dapat lihat nanti, anda akan dapat view video berkenaan dengan overall AMTA Workflow dalam video yang lain, tapi saya ingin bagi sedikit pengenalan lah. Alright, so kalau anda boleh type ke browser anda just type technicalanalysispriceaction.com. Anda akan dibawa kepada page website saya sendiri ini yang saya buat. Okey, dalam ni adalah berkenaan dengan summary, berkenaan dengan AM, TA workflow. Biasanya AM ni lah just my names lah. Okey, AM, TA workflow. It basically is a suite containing the indicators and screeners and also strategy built-in ataupun built-in strategies. Alright. So kalau anda boleh pergi ke website ini, anda boleh lihat bagaimana saya cakap tadi. Technical analysis bermula daripada stock picking. Mesti kita ada stock screeners, dan kita ada candlestick detectors, and then the next step kita buat volume analysis, and then step 4 kita cari market structure, kita cari dia punya multi string support and resistance line, kita cari dia punya pivot lines, and then kemudian kita study dia punya trend, dia punya trend healthiness, dia punya uptrend ke downtrend, strong trend, weak trend, strong uptrend, strong downtrend, weak uptrend, weak downtrend and all that. And finally kita buat price projection, kita buat price mapping, kita buat strategy selection semua. Sebelum tu, lepas tu barulah kita masuk trade. Okay. Tapi untuk video kali ini, saya buat video pengenalan untuk AM, MACD, RSI, ADX indicator. Untuk setiap step ni nanti saya akan ada video-videonya tersendiri. So harap anda boleh tunggu. Dan video ni sangat panjang dan kompleks. Saya harap anda mengambil masa yang sesuai untuk belajar, untuk tengok sedikit. Tapi the most important thing ialah saya dapat sampaikan ilmu kepada tuan. Bagaimana membuat technical analysis secara sistematik, step by step, menggunakan modified or highly customized indicator yang tak dapat dalam standard indicator dalam trading view. Dan kita memudahkan kerja-kerja tuan-tuan, kita bantu kita punya analisis, bukan untuk memberikan tuan-tuan buy call or investment advice, tetapi memudahkan dan kemudian enhance your punya technical analysis supaya lebih systematic, structured, yang lebih jelas. Dan kita at the end of the day, anda tahu kenapa anda masuk, anda dapat mencari reason kenapa anda masuk trade and reason kenapa anda keluar daripada trade. Itu tujuan saya. So harap tuan-tuan boleh mengambil peluang ini untuk belajar
Kalau ingin belajar, anda boleh join group saya. Group saya kita buat free trading, free knowledge sharing. We sharing about the analysis. We not doing a buy call, buy trade, because at the end of the day, kalau kita belajar secara betul, kita tak perlu pun buy call, investment advice tu semua. Kita boleh generate based on our own analysis. Alright? Baiklah, saya akan teruskan dengan slide yang pertama, iaitu berkenaan dengan topik yang saya akan cover. Alright, so topik yang saya akan cover adalah just a very brief introduction about standard MACD, standard RSI dan standard ADX, DMI. Okay, so basically kalau anda mahu info, anda boleh cari saja di internet. MACD is a very classic indicator, RSI classic indicator, and ADMX is also just a very regular indications for the strength, right? So benda-benda ni semua anda boleh cari dalam internet ataupun anda pergi kelas saham. Normally dia akan ajar benda ni. So saya tak perlu cover, right? So, apa yang saya nak cover sikit adalah common rules yang biasa digunakan dalam MACD, RSI dan DMX. And then seterusnya saya akan cover pada which is the my indicator ni, yang gabungan indicator in indicator ataupun indicator within indicators. Okay, apakah entry algorithm yang saya gabungkan dengan standard dan menjadikan satu modified algorithms. And then kita pergi kepada strategi backtesting. Kita akan test strategi ni, adakah dia akan memberikan win rate yang tinggi, profitable factor yang tinggi, ataupun net profit yang tinggi. So kita akan test pada historical data yang span around 2 or 3 years back. Okay, so kenapa kita perlukan strategi backtesting ni? Maksudnya kita nak tahu adakah strategi itu berkesan, adakah strategi itu membantu kita mendapatkan positive expectancy dalam trade kita. Okay, so kita perlukan backtesting untuk supaya kita tahu di manakah kekurangan strategi ini, di manakah kelebihan strategi ini, dan jika ada kekurangan, bagaimana kita hendak improve dia punya strategi supaya kita boleh dapat higher winning rates. Okay, and that's finally yang saya akan buat nanti lah. Saya akan tunjukkan demonstrasi bagaimana kita boleh tune setting defaults dalam indication ni semua untuk mendapatkan ROI yang tinggi ataupun mendapatkan profitable rate yang tinggi. Okay, saya akan test dengan randomly, saya akan test ke setiap market bursa. Anda akan tengok, saya akan buat live test. This is call it live backtesting yang menggunakan algorithm yang saya develop menggunakan AM, MACD, RSI, ADX. Okay, it's a bit of a technical, tapi saya akan cuba mudahkan supaya anda senang faham kenapa backtesting itu adalah perlu. Alright, kita tidak mahu belajar atau menggunakan strategi yang tidak berkesan. Okay, kerana long termnya kita tak akan untung, right? So strategi kita, kalau kita ada low win rate, contohnya kita ada hanya 34% sahaja win rate, and then plus lagi kita punya average win yang very low, kita punya psikologi lagi yang very bad, it's all a disaster recipes untuk anda gagal dalam trade. So apa yang kita nak strategi yang high, memberikan kita high win rate, higher average winning rate, and then bila benda tu semua dah settle, and then we work on our psychology. Our psychology make the rest of the remaining contributing factor to the success of trading. Alright, so TA, technical analysis, for me is about 60 to 70% success. The rest is your psychology and money management. Right, so dalam backtesting ni juga kita ada risk management. Maksudnya kita boleh buat apakah unit-unit ataupun apakah lot sesuai yang kita beli, apakah risk yang berapa average down, average withdraw or drawdown yang akan impact kita punya money management. Okay, right. Okay, baiklah, saya akan teruskan untuk share kepada anda semua berkenaan dengan standard MACD. Seperti yang saya cakap tadi, anda boleh melihat ataupun rujuk kepada standard MACD application dalam internet. There's a lot of reference for this MACD, but apa yang saya nak tunjukkan hari ini dalam video ini adalah berkenaan dengan common MACD entry rule. So familiar, anda ni adalah daripada TradingView. So anda nampak ini adalah market Dayang ya. Dayang ni adalah daripada Bursa Malaysia. So syarikat dalam sektor oil and gas services. So kita ada candlestick, and then saya buat dia dalam daily chart, right? So it's a very common setup, naked chart, tak ada apa-apa, hanya kita tambah MACD saja. And MACD anda boleh cari di dalam indicators, standard indicators, klik find, type in MACD, and then dia akan keluar standard MACD. So MACD standard setting 12, 26 and 9, right? Itu semua adalah standard MACD. So
Untuk pada yang mungkin pernah pertama kali dengar MACD adalah satu trend following indicator. Dia based on EMA. Dia juga untuk menerangkan momentum dan trending of sesuatu market. Okay, so komponen dalam MACD ni ada 3 benda yang penting kita kena tahu. Kita kena tahu dia ada MACD line. MACD line adalah yang berwarna biru, dan signal line yang berwarna orange, dan juga MACD histogram. Okay, kalau anda nak tahu bagaimana dia calculate, anda boleh pergi kepada rujukan seperti Investopedia. Kalau anda follow dalam grup saya, grup technical analysis and price action, saya ada buat Zoom session untuk perkenalkan MACD ini. So kita ada group that kita belajar sesama sendiri dan kita cuba memahami penggunaan MACD. Okay, itu kemudianlah ya. So common MACD entry rule yang ada adalah seperti MACD line, crossover signal line. So apa maksud crossover? Maksudnya MACD line yang warna biru ini crossover bermaksud dia cross atas ya. Cross atas dia signal line yang warna orange. Itu adalah entry rule standard untuk buy, right? Nampak anda nampak market dah daripada downtrend dan market naik uptrend dengan menggunakan setting standard default MACD. Bila downtrend tamat dan initiate new uptrend, MACD masih lagi belum ada cross. Okay, sebab apa? MACD is a lagging indicator because dia menggunakan EMA. EMA menggunakan moving average. Moving average menggunakan close price. Close price is historical data, so that's why it's lagging. Right, but then there's a way to tweak this become faster. Okay, but that is just, itu bukan tajuk dia lah. Tajuknya saya nak cakap standard MACD rule untuk entry bila ada apa ni dia panggil crossover ni, persilangan di antara MACD line yang berwarna biru dan signal line yang berwarna orange, bermaksud adalah signal buy. Okey, maksudnya kita boleh masuk dan kita akan boleh join the uptrend. And then kalau ada exit rule pula ya. Exit rule ialah MACD cross under signal line. Kali ini MACD yang cross ni adalah MACD line cross di bawah orange line, which is the signal line. Contohnya ya, kalau anda nampak market sedang uptrend, and then bila dia dah masuk sideways, kita dah nampak dia cross, right? Okay, sini anda boleh exit. So kalau anda entry di sini, anda boleh exit di sini. So maksudnya anda dapat profit melalui swing yang ini, right? Okay. Dan additional rule dalam menggunakan MD, kita juga boleh tengok sama ada kalau kita nak masuk sesuatu trend, kita nak buat trend following, kita mahu trend yang kuat. So bagaimana nak tahu trend yang kuat adalah MACD line dan signal line berada di atas zero central line. Itu menunjukkan trend dah establish uptrend dan kita boleh masuk bila ada pullback. Okay. And then kita ada juga price and MACD divergence. So bila MACD divergence ni, bila MACD membuat penurunan tetapi price membuat kenaikan, maksudnya ada divergence di situ, bermaksud dia akan ada bearish divergence. Okay. Right. Itu anda boleh check juga di internet. Saya tak cover dalam episod ataupun video guideline ni. Alright. Okay, itu berkenaan MACD. Alright, seterusnya saya akan pergi kepada RSI. Okay, apa je RSI? RSI pun standard RSI untuk menentukan market overbought and oversold. So common RSI entry rule, biasanya RSI kita kena pastikan dia entered the oversold region dulu, masuk dalam oversold region 30 bawah 30%. And then bila RSI cross back above 30%, then kita entry. Dan bila kita nak exit, RSI masuk ke kawasan overbought above 70%. Okay, maaf yang ni sekejap ya. Sebenarnya yang ini sepatutnya adalah above 30%. Alright, maaf saya. Okay. So again, untuk RSI exit rule, market enter overbought lebih pada 70%, and then kemudiannya jika overbought, dia boleh ada dalam period extended overbought macam ni ya. Market dah masuk overbought tapi dia keep on climbing, and then when they pointing down towards the 70 back again, dia ada bearishness di situ. Okay, tak semestinya bila sampai 70 kita kena keluar. Okay, kita kena tengok dia punya slope of the RSI. Okay, alright. So bila RSI cross back below 70, then you can sell. Tapi untuk advanced method, kita sebenarnya kita ada RSI slope. RSI slope ni maksudnya kita tengok angle of RSI curve, sama ada dia mendongak ataupun pointing up atau pointing down. Itu pun is one of my algorithm juga. Saya akan codedkan into the algorithm supaya RSI ini dia so sensitive that they know that market is going up or going down. Okay, that is a pretty advanced to me lah. Okay, not normally people boleh belajar. Okay, so
Tapi tak apa, dalam AM MACD RSI DX saya dah includekan RSI punya slope, dan insyaAllah dia boleh membantu anda membuat entry yang lebih kuat lah, lebih tepat. Okay. Sama juga seperti MACD, price juga boleh menjadi divergence dengan RSI. Okay. RSI adalah oscillators. So dia oscillate between 100 and 0. So bila ada divergence, kita boleh jadikan ini sebagai early warning that market is about to change the trend, right? Kita ada bullish divergence dan kita ada bearish divergence. Okay. Itu dalam topik yang RSI lah, saya tak cover sini ya. Saya nak cover dia punya entry rule saja. Alright. So, dan seterusnya saya ada ADX DMI indicator. So, ADX DMI ni pun sama, dia adalah untuk mengukur kekuatan sesuatu trend. Dia tidak memberi direction. Dia tidak bagi tahu direction ke atas ke bawah. Dia hanya mengukur kekuatan, okay, di ADX value. Tetapi DMI value yang hijau dipanggil DMI positif, yang merah dipanggil DMI negatif. Ini menunjukkan arah. Okay. So, anda tengok apa yang ada di dalam parameter di dalam ADI adalah anda ada garisan yang threshold ADX yang saya setkan kepada 20. Alright. So, 20 ataupun 25 lah. It is either or. So, apa maksud ADX 25? Okay. 25 bermaksud ADX bernilai 25 menunjukkan kekuatan satu trend itu adalah kuat. Manakala ADX bawah 25, kekuatan satu trend tu adalah lemah. Sama dia uptrend ataupun downtrend, itulah nilainya. Okay? Contohnya, kalau market tengah downtrend, jika ADX-nya bernilai 25 dan ke atas, maksudnya kita ada strong downtrend. Bila kita ada uptrend dan jika nilai ADX-nya lebih daripada 25 dan ke atas, dia adalah strong uptrend. Okay? Dan sekiranya DMI positif yang warna hijau ini berada di atas DMI negatif yang warna merah ini dan dia memasukkan uptrend. Okay, anda boleh nampak ya. Bila DMI yang warna DMI positif warna hijau berada di atas merah, kita nampak trend dia ke up. Tapi kita nampak nilai ADX-nya menurun ataupun menaik. Ini menunjukkan perubahan kekuatan ataupun perubahan strength level of uptrend. Sometimes dia go uptrend too strong, sometimes dia go uptrend weakly, is a weakly uptrend or is a strongly uptrend. Okay, itu ADX. Right? So, kalau kita ada, tapi ADX pada saya itu bukanlah entry rules. Ia adalah interpretation of how strong a trend is. Dia boleh membantu kita membuat judgement, tapi dia bukan membantu kita memberi signal. Okay? Contohnya, common DI interpretation adalah ADX above 25 and DI positive above DI, ia adalah menunjukkan uptrend. Strong uptrend. Bawah 25, weak uptrend. Strongest, very strong uptrend, 40, 45 above. Right? Okay, sama juga common ADX interpretations. Jika ADX bernilai berada di bawah 25 dan DI positif below DI negatif, maksudnya downtrend. Okay. Alright. So, contohnya ADX below 35 weekly trending. Okay. Sebab walaupun saya kata tadi bawah 20, atas 25 dia kuat, tapi dia ada level kuat. Kuat dia adalah kuat, mid strong ataupun very strong or extremely strong. Okay, itu nilai-nilai anda boleh cari daripada internet, right? And then satu lagi yang saya nak share adalah berkenaan dengan ADX value ni. ADX value ni yang warna hitam ni. ADX value yang warna hitam ni positive slope, maksudnya dia menaik. Bila positive slope, anda nampak trend menaik. Bila ADX positive negative slope, dia menurun. Inilah adalah elemen-elemen yang kita akan guna dalam algoritma AM, MACD, RSI. AM, MACD, RSI, ADX indicator saya tu. Saya akan gunakan secondary property of the indicator untuk mencari lagi algoritma dalam strategi yang kita pakai nanti. So, apa yang saya buat seterusnya lah, saya menggunakan slope ni sebagai satu indikator. Saya create satu indikator untuk menunjukkan sama ada ADX value ni mempunyai positive slope ataupun negative slope. Negative slope maksudnya dia menurun, dia daripada inilah ni dipanggil negative slope lah sebab dia menurun daripada kiri ke kanan. Tapi kalau positive slope daripada kiri ke kanan dan dia menaik. Kalau negative slope daripada kiri ke kanan tapi dia mengurang. Okay. Senanglah. Bila ADX mendaki, climbing is a positive slope. Bila dia declining, dia is a negative slope. Right? So, just straightforward. Okay. So, seperti yang saya cakap tadi, ini adalah ADX juga. Tapi ini adalah ADX version yang saya buat. Saya modify sikit dia punya visualization supaya lebih senang. Contohnya, saya colorkan the range between ADX dengan DMI positif supaya saya senang, saya tahu ini adalah uptrend. Dan jika bila ADX-nya
DMI positif berada di bawah negatif, saya menunjukkan ialah downtrend. And then saya buat juga satu indikator yang lain menunjukkan slope of the ADX. Contohnya kalau anda tampak bila bahagian yang hijau ni slope ADX lah positif, so kita akan dapat uptrend. Tapi bila slope dia bertukar jadi negatif warna hitam, kita nampak dia turun sedikit ataupun flat. Okay, anda boleh nampak sini ya. Dan ini pun menunjukkan downtrend. So bila downtrend, slope dia saya cakap tadi, ADX value bukan menunjukkan downtrend atau uptrend, dia menunjukkan kekuatan satu trend. Sama juga macam ni, kita ada uptrend dan kekuatannya hijau, slope-nya positif, bermaksud kekuatannya semakin menguat. Dan kita ada downtrend dan kita ada slope dia positif, maksudnya kekuatan downtrend tu semakin menguat. Okey, itulah fungsi ADX. Okey. Ini anda akan dapat dalam saya punya nanti dalam AMTA Workflow System Suites. Subscriber akan boleh dapat ini indication ini ya. Okey. So itulah wrap up untuk ketiga-tiga jenis AM, MACD, RSI, ADX. Okey. Kita akan menggunakan gabungan kesemua entry rules ni untuk create a unified strategi yang menggunakan ketiga-tiga rules di dalam satu strategi, dan kita guna backtest untuk mengetahui how good this strategy are, right? Okay, selamat kembali. Kita sudah sampai ke topik AM, MACD, RSI, ADX, which is the modified indicator with built-in strategies tester. Alright, so apa yang anda nampak sekarang adalah bukan lagi standard MACD yang anda nampak selalunya. Di sini anda akan nampak gabungan RSI, gabungan dengan ADX dan gabungan dengan algoritma yang saya created sebagai guideline untuk kita trade entry dan trade exit. So kalau anda lihat, apa yang anda lihat di trading view ini, anda akan nampak long, close. Ini adalah salah satu strategi function untuk simulate bagaimanakah strategi ini beraksi pada data-data yang lama. Alright. Contohnya macam sekarang ni, saya test data pada tahun 2019. Right, 2019 Februari, Mac. Saya tengok macam mana jika saya pada 2019, jika saya trade menggunakan strategi ini, apakah potensi-potensi peluang yang saya boleh masuk dan keluar dengan profit. Contohnya macam ini sekarang ni, kita ada long kat sini, kita masuk dari sini, kita keluar kat sini. So strategi ni dia akan bagi advice kita supaya masuk dan keluar kat sini. Of course, dia mana-mana strategi pun is difficult to get 100%. Sometimes yes, sometimes no. But that's what the purpose of strategy backtesting, untuk menentukan how good this strategy is. Okay. So dalam berkenaan dengan strategi ni, saya ada dual mode yang saya buat, which is berdasarkan dual entry mode, sama ada trend following atau reversal. So kalau anda sudah biasa trade, kita trade entry ni kita ada dua jenis, right? Biasanya kita join the trend because profit biasanya dibuat ketika dalam trend yang panjang. So kalau kita masuk ketika market pullback dan kita join the trend. Ataupun sometimes kita masuk ketika swing ataupun ketika reversal. Contohnya bila market tengah uptrend, dia tengah downtrend, kita nak short, kita masuk dekat short, kita masuk dekat pucuk. Ataupun market tengah downtrend, kita nak long, kita masuk dekat akar ataupun dekat dia punya bottom. So kita boleh buy low, sell higher. Itu dipanggil reversal trading. And then the other one is trend trading. So dalam indikator saya ni, strateginya akan user boleh pilih select entry mode, sama ada reversal ataupun trending following. So maksudnya dengan menggunakan strategi ini, anda mempunyai expandability in terms of entry mode. Maksudnya jika anda menggunakan trend following tak menjadi, contohnya ketika market tengah downtrend, apa anda buat? Jika market tengah downtrend, anda menggunakan reversal sebab anda tunggu, saya cakap dalam konteks trade di dalam bursa yang di mana kebanyakannya kita hanya boleh mengambil posisi long sahaja. So jika sesuatu market stock tu tengah downtrend, so apa yang kita nak, kita gunakan strategi reversal sebab kita tunggu when the reversal is going to happen dan kita masuk. Tapi kalau kita tahu market tengah steadily uptrend, market tengah healthy uptrend, mana kita nak pakai? Kita pakai trend following. So kalau kita combinekan this reversal and trend following menggunakan indikator ni, kita mempunyai tradable setup yang banyak. Jika market tengah downtrend, kita gunakan reversal. Market tengah trend up, kita gunakan trend following. So the number of tradable setup tu bertambah dan anda mempunyai banyak setups dan anda mempunyai lebih banyak peluang untuk membuat profits. Okay, itu tujuan yang saya buat. Okay, so saya nak tunjukkan live. Okay, ini bukan tajuk dia. Okay, saya nak buat sedikit live berkenaan dengan
indikator inilah. Alright. So saya ada di mana skrin ni anda boleh lihat. Ini adalah Dayang. Okey, Dayang. Dayang ni market bursa ya. So kalau anda tengok sekarang Dayang selepas dia jatuh pada ketika bulan 2 hari tu sehingga pandemik kan. Dia jatuh oil and gas, minyak drop semua, dia cuba naik dan sekarang dia stuck in the trading range. Okey. Trading range bermaksud dia stuck dalam satu bound range yang sesuatu yang fixed bound range yang dia tak boleh keluar daripada dia punya range. Okey. Alright. So bagaimana saya nak menggunakan trade menggunakan AM, MACD, RSI, ADX indicator? Okey, sekiranya anda adalah salah seorang subscriber dari untuk saya punya AM TA workflow, anda akan dapat indication ni daripada invite only script. Alright. Anda boleh masuk daripada favorite, anda boleh klik indicator, anda pergi ke invite only script, anda akan nampak indicator yang MACD, RSI, ADX ni dalam list dan anda boleh klik. Alright. Okay. So jika anda subscribe, anda boleh menggunakannya. Okay. Lepas ni saya akan tunjuk bagaimana untuk setting dia. Alright. Okay. Baiklah. Sekiranya anda telah subscribe indikator AM, MACD, RSI, ADX, anda boleh loadkan indikator tersebut dengan klik indikator dan pergi bahagian invite only script dan anda cari AM, MACD, RSI, ADX. Okay, anda boleh klik, nanti dia akan keluar seperti yang saya tunjukkan ini. Bila dia keluar, dia akan keluar semua seperti yang standard ataupun default setting. Alright. So anda jangan panik berkenaan dengan pelbagai-bagai simbol atau tanda. Saya akan terangkan satu-satu dalam video ini. Okey, bila anda telah loadkan indikator tadi, anda boleh klik ni tanda gear ni ataupun setting. Anda akan dapat lihat ada 3 jenis tab di sini untuk anda menentukan pelbagai setting, right? So, apakah setting pertama? Inputs. Okay, di dalam inputs, di sinilah yang kita akan pilih sama ada anda hendak buat back testing, trend following atau reversal. Okay, seperti yang anda tahu tadi, indikator ini adalah built-in strategy. So, meaning indikator ini bukan setakat indikator sahaja, tapi dia juga adalah strategy tester. Maksudnya dia boleh menolong anda merangka strategi dia atau membuat fine tuning certain parameter di dalam setting ini untuk mendapatkan lebih banyak setup ataupun setup yang lebih mempunyai win rate yang lebih tinggi. Berbanding dengan standard indicator, kita hanya ada indikator saja. Kita tak boleh buat testing, alright? Kita tak boleh buat testing pada historical data, alright? Tapi yang saya buat ini, saya gabungkan sekali indikator dan strategy back tester dalam satu indikator. Okey. So, dalam yang pertama ni anda akan dapat lihat ini adalah setting untuk strategy test untuk jangka masa dari mana, dari tarikh bila hingga ke tarikh bila. Contohnya anda hendak menggunakan strategi ini, anda nak menggunakan strategi ini dalam pada tahun 2020 saja. So anda boleh ubah strategi ini kepada tahun 2020 sehinggalah masa sekarang. Kalau saya dah setkan default dia kepada 2050, maksudnya dia akan test sehingga the latest market data lah. So contohnya macam ni, kita try daripada first month, which is January, satu hari bulan Januari, kita akan test. Nanti nilai yang Chester ni akan hanya test untuk market sehingga daripada Januari 2020 hingga masa sekarang. Okey, jika anda mau test untuk 3 tahun, anda boleh set kepada 2017 dan dia akan run the testing up to 2017 until today. Okey, itu hanyalah setting sahaja. Okey. Alright. Ini anda boleh check ni, maksudnya anda boleh check date range, maksudnya dia akan menandakan period mana yang anda test. Contohnya tadi kan, kalau anda nampak ini kan daripada data daripada 2014, 2015, 2017, 2016, 2017, 2018, tapi anda nampak yang warna kuning ni saja adalah period yang anda rasa hendak test strategi ini. Okey. Contohnya kan dalam market Dayang ni anda nampak daripada 2014 sampai 2017 dia adalah downtrend. Lepas tu dia flat, dia macam sideways, dan sekarang dia naik uptrend. So di sinilah saya cakap tadi, jika anda tengok ini adalah downtrend, anda boleh mencari reversal strategi, dan jika di uptrend anda boleh gunakan trend following. Tapi reversal boleh digunakan pada masa bila saja, because reversal adalah pada masa kita nak tarik potensi setup bila dia buat reversal daripada downtrend ke uptrend. Alright. So kembali ke setting ini tadi.
Okay, show date range, and then kita ada setting untuk MACD. Okay, setting untuk MACD ni biasalah, sama ada kalau nak guna setup dia sebanyak 12, 26, 9 pun boleh, ataupun anda boleh tune. Nanti kita akan tengok macam mana kita tune. Sekarang ni anda nampak nombor dia lain sebab saya dah buat parameter tuning. Okay. Kemudian anda boleh juga menggunakan RSI filter. Bermaksud anda boleh on kan RSI ni. Tengok bila anda off kan RSI ni, maksudnya RSI tiada akan tiada mengganggu lah. Maksudnya dia tidak akan mengira di dalam calculation tersebut. Tapi kalau kita guna RSI filter, kita boleh tunjukkan RSI itu di dalam kita punya indikator. Okey, RSI pun juga anda boleh ubah dia punya overbought level ataupun oversold level. Macam saya gunakan 70 dan 40. Kenapa 40? Sebab 30 market dia tak sampai oversold. Kiranya market sampai 40 dia return balik naik atas. Okey, itu tak apa, jangan risau. Anda boleh ubah ni nilai ni semua untuk cari yang setup yang terbaik. Itulah tujuan backtesting. Okey, kemudian kita ada minimum ADX strain. Macam tadi saya terangkan dalam slide yang sebelum ini, saya letakkan 25. Kadang-kadang saya juga letak 30 sebab setiap stock mempunyai perangai masing-masing. Kadang-kadang dia punya strain dia different level. Sama juga dengan oversold. Market stock A dia punya oversold maybe bawah 30, sometimes market yang begitu aktif, yang sentiasa ada buyers, susah nak sampai 30. Dia always sampai bawah 50, 40 dia naik semula. Okay, so sebab tu kita kena tengok market lain-lain. Okay, yang lain-lain ni adalah ADX smoothing. Ini biasanya saya tak recommend untuk ubah. Tapi jika anda mahu tengok efek dia, anda boleh ubah lah. Anda boleh capture sendiri apa maksudnya. Biasanya ADX smoothing ni kita nak smooth je lah. Maksudnya kita nak buang noise, kita nak cancelkan any spurious signal yang mungkin akan berlaku. Right. Okay, selepas itu anda ada bahagian properties. Okay, properties ni adalah untuk setup bagaimana jika sekiranya anda mahu membuat simulasi trading pada masa lepas, which is what we call back testing lah. Contohnya anda ada capital RM 10,000 and then anda ada base currency which is RM, MYR, and then anda ada order size, ini lot number lah. Kalau 1,000 maksudnya 10 lot lah. Kalau 100 maksudnya 1 lot. And pyramiding pyramiding ni maksudnya jika anda mahu buka position lebih daripada 1. Standardnya adalah 1, right? Bila 1 maksudnya jika anda open 1 position, jika anda ada setup yang mid lagi untuk new entry, dia akan ignore. Maksudnya dia tak kasih anda buka lebih daripada 1 position sebelum position yang tu ditutup. Alright. So kalau anda meletak 2 ke 3, 4, 9, maksudnya anda boleh scaling in. Maksudnya anda dah buka position pertama sebab ada nampak satu setup, and then position kedua anda boleh buka juga sebab ada nampak the same setup, and then sampailah banyak sehinggalah jumpa setup untuk exit, dia akan exit ke semua open position tadi. Okay, ini adalah untuk scaling in. Maksudnya kita tambah posisi kita bila kita nampak market tu ada opportunity untuk kita trade lagi dan dapatkan multiplier yang lebih tinggi lah. Kita nak gandakan kita punya profit. Okay, yang lain ni semua anda tak perlu ubah lah, standard je. Okay, style ni anda nak ubah color dia lah. Tapi pada saya suggest jangan usik, just use the standard one. But it's up to you. You boleh ubah. Alright. Okay. Okay, baiklah. Sekarang saya akan tunjukkan indikator ataupun strategi ini dalam recent price dalam dayang. Kita ada daily dan ini adalah performance ataupun pergerakan price untuk dayang. Okay, seperti anda lihat, sepertinya indication inilah seperti MACD biasa, right? Apa yang lainnya di sinilah anda mendapatkan tanda-tanda di mana crossover berlaku ataupun cross under berlaku. Crossover berlaku, misal kata kita ada MACD line yang warna hijau ni cross above the signal line dan kita ada satu tanda triangle up ni. Di situ adalah potensi untuk dia initiate new trend. Okay, and sama juga jika MACD line yang warna hijau ni cross down, cross under the signal line, kita ada triangle down berwarna merah menunjukkan keluar. Maksudnya exit lah. Okay. Okay, apa lagi yang anda nampak berbeza ialah ada nampak tanda-tanda OS ataupun OB ni. OS dan OB ni adalah basically OS adalah oversold dan OB adalah overbought. Jika anda buka dia punya setting anda dapat lihat setting RSI di sini. Sekiranya anda setting overbought anda adalah 70, bermaksud kawasan price di sini sudah dia punya RSI levelnya sudah menjadi 70 dan ke atas. Dan sekiranya anda mendapat oversold di sini adalah tanda di sini oversold, bermaksud
price di sini sudah pun oversold, sama ada nilainya 40 dan ke bawah. Dan bahagian-bahagian yang lain yang tiada tanda OB dan OS bermaksud nilai RSI-nya adalah di antara 70 dan 40. So dengan menggunakan tanda-tanda OS dan OB ni, anda tidak perlu lagi membuka satu slot baru untuk RSI, kerana dalam indikator combine ini sudah ada terdapat RSI, overbought and OS oversold indicator. Okey, sangat senang. Dan kemudiannya anda ada ternampak satu line merah, line warna lime, lime warna hijau, dan juga line yang ni warna merah. Apa beza? Ini adalah line untuk menunjukkan kekuatan sesuatu trend, which is berbandukan nilai ADX. Contohnya, jika anda mendapatkan warna yang warna hijau ini ya, ia menunjukkan dia adalah trend uptrend, dan trend uptrend pada masa itu adalah kuat, mempunyai nilai ADX lebih daripada 30. Okey, anda boleh buka semula setting tadi, anda boleh nampak minimum ADX trend tadi saya dah cakap tadi 30 kan. So bila nilai ADX melebihi 30 dan dialah uptrend, dia akan ada color warna hijau. Maksudnya pada tahap ini market telah pun mencapai uptrend dan sangat kuat di sini, dan bila uptrend tu sudah puncak, dia ready untuk cross. Anda kalau biasa tengok ADX, right? Kalau ADX anda boleh lihat, right? Biar saya buka yang sini dulu ya. ADX ni kalau anda nampak nilainya, anda boleh nampak bila dia mencapai kekuatan maksimum yang 30 dan ke-5 ke atas, dia akan turun. Bila sampai kekuatan maksimum, dia akan turun. Begitulah ni yang kita ingin lihat di dalam trending strategi ini ya. Kita mahu melihat di mana bila trend tu telah terlalu stretch dan menjadi terlalu kuat, dia akan menjadi lemah dan dia siap bersedia untuk reverse. Okey. Kita kembali kepada indikator AM, MACD, RSI, ADX ini. Anda boleh lihat paras kawasan ini asalnya dia adalah uptrend, dan sampai bila terlalu kuat dan dia change, right? And then kalau jika nampak warna merah ni, red ni, dia bermaksud trend tu kuat dan dia adalah trend downtrend. Begitu juga kita ada trend setengah downtrend di sini, kan? Dan nilainya adalah menjadi semakin kuat bila di bawah. Okey, kalau anda mahu mengubah nilai 30 tadi, anda boleh senang saja. Contohnya anda ingin melihat trend yang sekiranya minimum trendnya adalah 25 kan. So anda kecilkan ya. Anda kecilkan nilai ni. Tengok, bila anda kecilkan nilai minimum ADX ni, anda mendapati bahawa ada beberapa kawasan lain juga di mana ADX value-nya adalah 25 dan ke atas. Ini juga bermaksud inilah dalam keadaan trend yang kuat. Okey. Bawah 20 dia tak ada apa-apa. Maksudnya trend tu tak kuat. Dia mungkin sideway. Sebab ia sangat betul. Sebab market Dayang sekarang dalam keadaan sideway. So dia tak boleh buat trend yang kuat. So saya tunjukkan trend-trend yang lain ya. Contohnya macam ni kan. Warna hijaunya agak lebar, kerana dia menunjukkan trend uptrend yang sangat kuat. Nampak? Betul kan? Nampak kuat. Dan kita tengok tadi yang downtrend. Ada tak market yang downtrend di sini? Okey, kalau kita cari downtrend. Okey, Dayang ni dia tak downtrend sangat lah ya. Tapi anda boleh faham lah. Kalau anda nampak lebar yang macam ini, maksudnya, contohnya macam ni. Anda nampak ADX value-nya tinggi, lebih daripada 25, tetapi dia warna merah sebab dia downtrend. Okey. Yang ni ADX-nya lebih daripada 25, tapi trendnya uptrend. Okey. So, bila kita dah tahu kombinasi di antara RSI, antara MACD dan ADX, kita nak menggunakan confluences from these different indicators untuk mencari setup yang di mana kita boleh entry buy. Okey. Di sinilah yang saya menggunakan algorithm. Saya membuat satu rule tertentu bila market align. Contohnya, terdapatnya crossover di antara MACD line dengan signal line, dan terdapatnya keadaan di mana market sudah oversold, right? Dan saya menggunakan tu sebagai entry. Dan seperti anda nampak, kita ada oversold dan kita ada crossover, dan saya letak potential buy, dan kita boleh masuk dan kita boleh keluar bila kita ada crossover signal line lebih tinggi daripada MACD line. Okay, right. So seperti saya cakap tadi, kita ada dua mode, right? Maksudnya trend reversal dan trend following. Okay, anda nampak sepatutnya
di sini anda tak nampak kenapa tak masuk, sebab ni dah reverse kan. Sebab apa? Sebab setting sekarang adalah trend following, right? Jika anda ubah kepada trend reversal, see, bila anda ubah kepada reversal, algoritma yang saya buat ni dapat detect market setelah turun daripada downtrend. Bila rule-rule tertentu yang tadi dah saya cakap tadi menepati rule saya, dia keluar tanda potential buy dan dia akan masuk. Dan sekiranya ada keluar, dia keluar dekat sini, right? So anda boleh nampak. So menggunakan algoritma ni, dia dapat mengesan potensi market reversal dan kemudian masuk, dan berpandukan anda punya manajemen. Contohnya sudah sampai berapa persen, 10%, up to you. Tengok untuk contoh ini, dia masuk, dia propose, dia advise masuk dekat sini dan dia keluar pada paras ini pada 78%. Anda boleh keluar awal kalau anda nak, tak kisah. Anda nak keluar sampai 50% pun tak apa. Yang penting strategi ini adalah sebagai guideline menunjukkan ada setup yang potensi untuk dimasuk. Remember, ini hanyalah probability. Okey, macam mana kita nak tahu setup ni win rate dia tinggi ke tidak? Okey. Inilah di mana anda boleh buka strategi tester di sini. Dia automatically telah calculate untuk menggunakan strategi ini sekiranya anda masuk test untuk market dayang. Contoh untuk kali ini dia punya percent profitable is 60%. Ini maksudnya win rate. Percent profitable equal to win rate. Maksudnya daripada jumlah total 10 trade, ada 60% trade yang profit. Maksudnya dalam 10 trade, 6 trade yang akan end up anda mendapat profit. Okey, dan profit untuk kali ini adalah 23%. Okey, dalam backtesting kita tak menggunakan semua data untuk menilai sama testing kita, backtest kita adalah bagus. Untuk saya pertama kali saya nak tahu berapakah win rate. Kedua, saya nak tengok berapakah net profit. Ketiga, saya nak tengok sebenarnya profit factor. Keempat, saya nak tengok saya punya average win dan average loss, supaya saya tahu position apa saya mahu pakai, berapa lot saya mahu pakai. Contohnya, menggunakan setting yang saya dah buat ini, kalau saya ingin tukar kepada contohnya saya menggunakan lot yang lebih banyak. Contoh market dayang kan harganya RM1.20, RM1.30. Saya rasa saya ada modal lagi banyak. Saya ada modal RM10,000. Kenapa saya perlukan saya beli 1,000 unit saja? Kan? Sebab ini hanyalah baru berapa persen saja daripada capital saya. So katakanlah saya nak menggunakan 5,000 unit. Sebab apa? Saya nak menggunakan 5,000 darab RM1.30. Saya lebih kurang cost lebih kurang 5,000 ke RM6,000. Tapi saya masih ada lagi baki sebab sebab sebenarnya capital saya RM10,000 kan. So, what happen bila kita buat macam tu? Dan kita run, strategi ni akan run balik semula. Dia akan tengok saya punya net profit ada 115%. Sebab apa? Saya telah menggandakan saya punya lot size. Tadi anda nampak kan 23% kan. Contohnya saya kecilkan semula daripada 1,000. Profit saya 23%. Jika saya menggunakan lot yang lebih besar, saya menggunakan lot unit yang lebih besar, saya akan dapat 11,525 sen dengan kos 5,000 ke 6,000 ringgit. Right. Sebab apa? Sebab saya punya persen ialah 60%. Saya punya win rate. Okay. Trade saya memang tak banyak, tapi setiap trade saya sangat besar. Maksudnya setiap kali swing dia adalah besar. Anda boleh tengok result dia ya di sini. Bagaimana strategi ini membantu saya membuat entry. Nampak? Dia bagi saya satu entry di sini. Long, dia exit dekat sini. Itu 80% sudah. Okay. Lagi satu daripada sini sampai ke sini lebih kurang 100% sudah. Right? Ada lagi tak? Okay. Contohnya macam sini. Dia propose masuk sini. Dan dia suruh keluar dekat sini. Ini pun dah 200%. Kenapa saya nak perlukan setup trade yang banyak? Sekiranya saya boleh dapat setup 1, 2, 3 setup yang trade, yang swing yang besar untuk satu market. Ini hanyalah baru satu stok. Saya boleh gunakan strategi yang sama dalam stok-stok yang lain. So, saya akan dapat banyak tradable setup. Betul tak? Ini hanyalah untuk satu market dayang saja ya. Anda kena ingat. Okay. Strategi testnya. Okay. Ini period yang saya test adalah antara pada tahun 2017 hingga sekarang. Maksudnya daripada 2017 sampai sekarang saya hanya ada 10 setup. Tapi macam saya kata tadi, walaupun setupnya kurang, tapi setiap setup yang dibagi adalah kuat. Okey, macam sekarang ni saya hanya masukkan setup reversal kan. Sebab tu anda nampak saya punya long semua, entry saya semua dekat bahagian akar. Tapi bagaimana kalau saya tukar kepada trend following? Jika saya tukar pada trend following, anda nampak
Market sekarang dia follow the trend. Bila ada satu setup trend saja yang bagus, dia masuk. Dan dia keluar. Dan dia masuk lagi. Dan dia tambah lagi. Dia tambah position. Dan dia keluar sekaligus ke atas ni. Right. Anda boleh nampak ya. Anda boleh nampak. Sebab bila saya masuk mode trend following, dia ada potential setup yang cantik, dia masuk dan dia keluar. Kemudian dia masuk lagi and then dia tak nampak setup untuk exit, tapi dia masuk lagi sebab saya guna pyramiding tadi lebih daripada satu. Dan dia nampak setup yang baik lagi, dia masuk. And then dia masuk lagi setup and then dia keluar ketiga-tiga tadi, dia keluarkan semua. Right. So ini sangat bagus. Maksudnya strategi ini dapat memberikan kita peluang sama ada market buat reverse ataupun market tengah strongly uptrend. So dia boleh guna. So kalau anda tengok dia punya result ya untuk gunakan trend following, saya punya profit, punya win percentage sudah naik 70%. Kalau kita gunakan trend reversal tadi, dia kurang sedikit lah. Dia hanya 60% saja. Tapi kalau saya tukar saja kepada trend following, dan saya dapat 70%. So maksudnya kalau trend following saya ada 10 setup dan trend reversal saya ada 10 setup, so bermaksud saya ada 20 setup yang menggabungkan setup entry reversal dan juga trend following. 20 setup sangat banyak untuk market swing yang besar macam ni kan. Okey, ini saya guna Dayang. So kalau anda mahu guna market lain, contohnya market yang mungkin tak berapa nak trend, anda akan dapat persen profitable ni sangat kurang lah. Tapi memang betul lah, kalau market yang selalunya tidur, anda tak boleh force this strategy make money for you. Because the market is just like that. Tapi kalau kita dapat identify the market yang betul tengah trend, yang buat swing up, swing down, kita gunakan strategi ni, dan kita ada tu 60 hingga 70% win rate, dan kita boleh make profit. Right. Yang penting, kena tahu strategi apa nak pakai dan pada stok mana yang pakai. Kita tak boleh gunakan the same strategy for the whole stocks. You use the same strategy over and over dengan menggunakan stok yang sama. Stok yang berlainan. Maksud saya, anda gunakan satu strategi, anda guna dekat 20-30 stok. Sama ada stok tu uptrend ke, downtrend ke, flat ke, sideways, anda guna yang sama. Macam mana anda nak maximizekan anda punya win rate? Sebab itulah kita menggunakan backtesting automatic yang saya buat ini supaya kita boleh test untuk multiple stock yang tengah trend. Anda boleh guna specific strategi untuk specific stocks. Okay? Harap maksud saya itu jelas di sini. Baiklah, saya sambung lagi berkenaan dengan backtesting ni. Kita sudah tahu berdasarkan backtesting menggunakan dua mode tadi kan, kita nampak kita ada dua mode, sama ada kita nak pakai reversal ataupun trend following kan. So kita tahu contohnya sekarang bila kita guna reversal kita ada 60% dan kita guna trend following kita dapat 70% winning rate. So macam mana kalau kita kembali kepada reversal yang 60% tadi, macam mana kita nak increasekan profitability ni? Macam mana kita nak increasekan dia punya winning rate? Di sinilah kita panggil indicator setting fine tune ataupun tuning untuk mendapatkan setting yang lebih sensitif dalam detecting potential setup untuk masuk ataupun untuk bagaimana untuk mencari ruang-ruang peluang-peluang untuk keluar pada paras-paras harga yang terbaik untuk kita. Okay, so anda boleh start dengan adjust dia punya MACD ataupun anda adjust dia punya RSI ataupun anda adjust anda punya ADX. Okey. Contohnya anda boleh lihat sekarang pada setting yang pada masa sekarang ini anda boleh lihat saya ada 60% win. So what if kalau saya start dengan MACD dulu ya. Bagaimanakah kalau saya kurangkan MACD ini kepada 5? Apa akan jadi? Dengan mengurangkan MACD length daripada 6 ke 5, saya telah meninggikan persen profitable ataupun winning rate saya daripada 60% kepada 67%. Tetapi saya punya trade berkurang lah. Sebab apa? Bila you semakin stringent, you semakin very strict about your entry, you punya peluang setup tu dah tak banyak lah. Okay? Betul, ini pada saya sangat natural. Setup yang terbaik bukan selalu ada. So setup yang mempunyai persen profitable yang tinggi, selalunya dia punya number of setup tu adalah kurang. Tapi setup yang banyak noise, setup yang weak, selalu boleh dapat. Tetapi win rate dia very low. Okay, cuba anda rendahkan lagi. Okay, bila anda rendahkan lagi MACD signal line punya MACD punya setting fast lane ni daripada 6 kepada 4, anda increasekan profitable anda kepada 70%. Dah jadi sama macam trend following. So dengan hanya mengubah setting MACD, anda mendapat lebih banyak peluang untuk menang ataupun winning trade you bertambah lah. Okay.
Tapi jangan, kena ingat jugalah, okey, semakin kurang ni nanti akan ada impact lain. Contohnya anda akan dapat lebih banyak noise, anda akan dapat banyak spurious signal. Tapi anda kena tune lah, anda kena cari market yang mana. Contohnya market Dayang, mungkin setup 4, 12, 18 ini sangat boleh. Ataupun market Harta Lega, market Glove mempunyai setting yang lain. Okey, ini contohnya sebagai kita contoh untuk kita mengubahkan MACD setting. Ini MACD kalau anda biasa. Sebab asalnya MACD ni tadi adalah 12, 26, 26 dan 9. So, jika anda menggunakan standard MACD 12, 26 dan 9, anda still boleh dapatkan 75% profitable winning rate. Tetapi problem dia, anda hanya mendapat setup yang sedikit dan anda punya net profit pun sedikit. Sebab apa? Number of trade anda sikit. Tapi sekiranya anda kurangkan daripada setting yang saya propose tadi, 6. Anda 6 tadi dengan berapa? Dengan 12 tak silap saya tadi kan? Mula-mula tadi. Nah, ni. Okay. 12 tadi. Okay. Ya. Yeah. Setup asal tadi 12 kan, 6, 12, 8, anda dapat 60%, anda dapat 10 setup. Okey, kemudian anda kurangkan tadi daripada 6 kepada 5, anda telah naikkan balik 66.7%. Anda kurang lagi, anda jadi 70%. So anda boleh tahu parameter mana yang anda hendak setkan untuk anda punya strategi supaya mendapat more winning rate, more profitable, more net profit. Okey. Okey, saya sambung sekali lagi. Setelah anda boleh ubah anda punya MACD setting, anda boleh juga ubah kekuatan ADX. Contohnya sekarang untuk setup entry trend following ya, kita ada 66.67% ataupun 67% winning rate. Kita ada 9 trade yang kita ada dengan winning rate 67%. Dengan ADX dia 25 kan. Apa jadi kalau saya naikkan 25 ni kepada 50? Maksudnya saya bagi dia punya minimum ADX yang strength ni saya naikkan daripada 25 kepada 50, 2 kali ganda. Apa jadi? Saya mempunyai 100% profitable. Maksudnya 2 kali saya trade, 2 kali saya menang. Tetapi problemnya number of available trade hanya 2 sahaja. Sebab apa? Untuk mendapatkan minimum ADX strength hanyalah tak banyak setup yang ada. Nilai ADX tadi 50. Tapi cuba kata saya naikkan 45. Turunkan 45, maaf. Okey, turunkan 45, saya dapatkan 3 balik semula dan profitable saya dah kurang sikit, right? Okey. So, begitulah. Contohnya anda kurangkan lagi, anda become more, anda nak more setup punya trade, anda kurangkan kepada 30 contohnya. 30. Okey, anda dapat 7 trade tapi anda punya kekurangan lah. Kan saya cakap tadi, bila number of trade increase, you punya profitable pun decrease mengurang sebab setup terbaik tak banyak. Okey, tapi anda boleh dapat net profit 69%. Sebab tu saya kata backtesting sangat menarik. Anda boleh mengubah pelbagai setting untuk mendapatkan kombinasi yang terbaik untuk stok anda. Okay. So pada saya prefer tadi yang saya set up tadi, saya buat reset setting. Bila reset setting tadi, okay, kita contohnya kita menggunakan default number, contohnya kita menggunakan 5,000 units. Okay, dan kita punya input tadi kita gunakan reversal. Okay, reversal, kita tengok reversal kita, saya gunakan setup yang asal saja tadi, saya dapat 83% profit, tapi trade saya 6, tapi net profit saya 90%. Saya punya winning rate 83%, tetapi saya punya number of trade 6. Bayangkan daripada 2017 hingga sekarang saya hanya ada 6 trade saja. Tetapi kalau saya buat 6 trade tersebut dalam masa 3 tahun, dengan bermodalkan 5,000 tadi kan, saya beli 5,000 unit, saya darab 1.16 ni, market Dayang ni tadi, kos kurang lebih 6,000 lebih. Dalam masa 3 tahun, saya dapat net profit 9,000 dengan hanya 6 saja trade. Saya tak perlu banyak trade. Kenapa? Setiap kali saya trade, every time almost win. Sebab 83.3. Maksudnya 83%, 0.83 darab 6 trade, 5 trade saya boleh menang. 1 trade saya kalah. Okey. Ini adalah berdasarkan backtest. Maksud backtest kita menggunakan data yang lepas. Bermaksud dia pakai real data. So whatever the strategi yang buat ni, dia adalah betul. Dia bukan simulation. Simulation kita panggil fast
fast test, forward testing. Okay, kita menggunakan data akan depan ataupun kita simulate satu data pada future. Tapi back testing kita menggunakan real data. Real data, that's mean kalau kita menggunakan strategi setting yang ini pada tahun 2017 sehingga sekarang, walaupun anda hanya mempunyai 6 trade sahaja, dengan menggunakan trade reversal, anda membuat 90% net profit. Ini di dalam daily ya. Apa kata kalau anda ubah ni dalam market 4 hour? Okay, kita klik 4 hour, dia boleh run juga. Dalam 4 hour, okay, trade kemungkinan besar kita akan dapat maintain juga high winning rate, tetapi kita punya net profit berkurang lah. Sebab apa? Kita banyak loss. Kenapa? Sebab bila dalam lower time frame kita terlalu banyak sangat setup. Kadang-kadang setup kita terlalu banyak furious, fake signal, and kita punya algorithm tak boleh detect dia punya fake signal. Dia still reacting to this signal. So that's why kita ada banyak drawdown. Tengok macam ni, kita punya max drawdown kita sampai RM13,000 kan. Tapi kita punya average trade hanyalah RM100. So again, bagaimana jika anda hendak trade bagi yang day trader kan? Macam mana nak menggunakan strategi ni? Okay, di situlah back testing again. Anda boleh play around dengan dia punya setting. Contohnya tadi kita menggunakan 4 hour. Sekarang ni kita guna 4 hour. Dengan menggunakan reversal trade, kita dapat trade yang very not profitable lah. Walaupun kita punya winning rate kita 66. Tapi setiap kali swing yang kita menang tadi tu hanyalah sikit sahaja. Okay, alright. So let's say kita tukar kepada setting yang lebih sensitif sedikit. Contohnya kita kecilkan ni. See, bila kita kecilkan sedikit kita punya MA setting tadi, MACD setting ni tadi, kita dapat 83% profitable dan kita dapat 12 trade 12 trade dan kita dapat 29%. So again, pada saya, jika anda boleh pandai menggunakan ini, anda ubah certain setting, anda boleh maximiskan profit anda. Contohnya anda mengurangkan ADX ni, anda boleh dapat 55% dengan hanya mengurangkan ADX strength saja. Dengan maintain anda punya win rate, anda boleh dapat 5,600, 56% net profit dalam masa jangka trading daripada tahun 2017 hingga 2020. 3 tahun anda trade sebanyak 12 kali, anda membawa return 56% dengan modal tadi 5,000 unit darab. Contohnya pada harga anda beli pada tahun tu lah, depending untuk harga pada tahun yang anda beli 2017 tadi, dia punya overall profit dia adalah 5,600. Right. Okay, ini adalah berdasarkan backtesting menggunakan real data, real market data. Alright. Okay, itulah saya rasa inilah kesimpulan bagi episod kali ini berkenaan dengan strategi AM, MACD, RSI, ADX strategi. Alright. So, bagaimana anda hendak menggunakan trade ini untuk buat forward testing ataupun trade dalam real time? So, anda boleh matikan saja strategi tester ni, just hide it, dan anda boleh trade macam biasa. Contohnya dalam daily, anda trade, anda hanya perlu tunggu bila signal contohnya macam potential buy ni keluar, right? Okay, bila potential buy ni keluar, anda boleh consider untuk trade. Tapi saya tegaskan di sini, ini adalah guideline. Anda kena tengok pelbagai-bagai tanda-tanda lain, seperti candlestick, volume, which is ada dalam saya punya AMTA workflow, right? Ini hanyalah salah satu strategi yang paling minimum, still profitable. Okay, sekian, terima kasih.